Masih ada yang kata mereka yang dipecat atau digantung parti bawah ni tidak wajar serta imbalan parti sebagai tunjuk sikap parti. Adakah Tan Sri rasa wajar perkara itu diikuti lah? Setiap parti, setiap parti yang mengenai dengan mana ada parti. Ibaratkan orang dah kahwin macam kita tadi, kita dah kena cerai, nak setia dengan suami macam mana ni, kan? Mengapa, mengapa kita nak kena setia dengan parti? Macam saya kata tadi, sepatutnya lah, macam saya kata, kalau saya lah, macam mana saya kata, macam mana saya buat kat Tuan Karang, pengalaman saya, saya dah, kalau saya dah confirm, saya menang tak macam ni. Wah, timbalan ada orang nak lawan, pemuda, puteri semua nak berlawan ni. Apa saya buat? Saya panggil diorang, saya nasihat diorang, walaupun yang nak berlawan tu pun tak pro saya, mana boleh semua orang sokong saya, tak ada, semua orang berharapan. Tapi walaupun dia sokong saya, tak sokong saya, saya punya prinsip, saya kata, siapa juga yang menang, saya berlawan baik-baik, you all semua ada bakat, siapa kalah, saya janji saya akan lantik dia masuk AJK bahagian. Jadi sebab kalau dia kalah, dia lawan ketua pemuda, kalah, saya nanti masuk ATK bahagian. Dia kalah lawan ketua wanita, saya nanti masuk ATK bahagian. Dia, yalah, dia kalah bertanding semua, kita nanti ATK. Kerana bagi saya, kita tak perlu ada buat musuh. Nah, terutamanya kita sama UMNO, dia pun UMNO, kita pun sama, perjuangan yang sama. Jadi hari ini dia mungkin tak sokong kita, mungkin besok dia akan sokong kita. Tapi kalau kita terus nak buat musuh, dia kena ingat, kalau kita pecat dia, tolak dia, dia juga ada pengikut. Dia juga ada pengikut. Ni yang saya kata tadi, kalau kita tengok sejarah alam ni, kalau kita tengok pemimpin yang hebat-hebat ni, semuanya datang daripada UMNO. Tuan Mahathir dulu UMNO, Sashmi Abdal UMNO, Anwar Ibrahim UMNO, semua asal UMNO. Bayangkan kalau dulu UMNO tak berpecah, berapa hebatnya UMNO hari ni. Kalau tak pecat Anwar Ibrahim, kalau tak pecat Sashmi Abdal, Mahathir dengan UMNO lagi semua, oh hebat, UMNO tak boleh lawan parti lain. Mana ada parti lain bertukar Perdana Menteri pun, itu kan orang kena darah UMNO juga, kan? Tapi patutnya kita kena ambil satu itibar lah daripada itu. Dan kita lihat kalau pecah-pecah ni, kita tengok sebab mana parti yang main pecat-pecat ni, saya tengok akhirnya merosakkan parti. Di mana natural justice kita, di mana pimpinan blok. Saya boleh terima kalau katalah hari ni saya pergi, saya boleh jawab, saya tahu saya kena akur keputusan dia. Saya boleh terima, tapi bagilah ikut prosedur yang betul, itu saja. So kalau dah tak ada, kalau mana-mana pertubuhan orang kata dah jadi macam detektor, macam undang-undang rimba, undang-undang macam mana nak rakyat di luar sana melihat, kalau parti pun diurus ikut sesuka hati, macam mana dia nak urus, dia nak urus negara? Besok tak payah ikut undang-undang lah, tak payah ikut perlembagaan, sendiri buat lah, anggap salah, anggap tangkap, anggap rakyat tak boleh terima, orang anak muda tak boleh terima ni semua. Ini nampak saja. Itu saya harap follow lah perlembagaan, ikutlah prosedur, kena pegang basic-basic ini. Okay, terima kasih semua.